Ike singe buluh. Ike singe buluh. Oh. Hiu salah dah. Hiu, hiu. Hiu dah. Oh, okey dah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, no. Awak menu singe buluh. Singe ike le buluh. Singe ike le buluh. Ike apa? Tolong. Ike le buluh. Tuba. Kita tuba. Ya, dah nak buat kau, apa? Wah, bodoh. Oh, bos saya awak ni, bodoh. Segelugul boleh, bodoh? Boleh, bodoh. Baik, bodoh, kosong. Baik, kosong. Masih bagai kapung. Ni, tengok bos kia tu. Terlalu, bodoh. Tak terlalu ekor. Ya, dua ekor. Dua ekor. Ayolah, lolo. Lolo, tak terlalu. Kacin buat le buluh, boh, le apa? Le buluh. Oh, sedap ni. Tiada ada hutan yang boleh buat ni. Eh, bawang mari dah. Bawang mari dah. Tudung. Sepengah puyuk lah dah. Bulan sepengah puyuk. Gimana boleh dah? Eh, nak tak mana ni? Tak. Gimana boleh? Tak mana ni? Kita pergi bakar. Kita pergi tok. Tak. Baik nak takut balik. Takut balik. Kita tengok tagi. Dah sedap baik anu. Sini mak akhir dah. Sedap tak? Sedap lah. Sedap. Awak sedap. Ikan singa bulu. Ah, tau. Dah, Ramadhan. Oh. Tak ada maknanya ni. Kuat, kuat, mana? Duh, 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 duh. Duh, bongkak nak je ni. Kalau kita nak makan, kita doa dulu, Pap. Apa dia, Pak? Ikan singa buluh. Ikan singa buluh. Oh. Ayah hidup, kau tengok ni. Ini singa buluh. Tak rajin lagi. Ah, hiu salah dah. Hiu, hiu. Hiu dah. Oh, okey dah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, no. Okey dah. Aku mesti akan nak ketak dulu lagi. Dah. Ya, dia memang berat. Oh. Boleh buat lah siapa dia nak buat menu ni. Menu apa ni? Itu menu apa? Menu buat singe. Singe ke dah. Singe ke dah le buluh boleh buat dah. Tak ada payah dah buat ni dah. Ayuh. Okey, ramai-ramai dengan kawik gu ni. Nak menu lain apa boleh buat ni? Menu lain. Menu ke ye. Ya. Segar dengan makin nak riuk ni. Mana-mana ni. Oh. Kau tahu bahasa ni kau boleh juga dah. Kau tahu bahasa ni nak. Dah. Ih, menu memang best ni. Dia nak buat le buluh ke yang nak. Menu le buluh ni lemak sepenuh seperti kita kukuk le paye. Lemak dia. Oh, ada kita le ikat. Oh. Oh, kita mungkin sabar. Oh, mak cik. Oh.